Okey, apa perbezaan APEC dengan umat Islam? Uh, ada banyak perbezaan, ya. Eh? Uh, uh, rungkai satu-satu supaya orang yang mendengar ni fahamlah. Uh, saya tuju ini kepada rakyat Malaysia lah. Tak kira kaum, tak kira agama, tak kira budaya. Peace be upon you. Salam sejahtera. Assalamualaikum atas kaliannya. ya. Semoga hari ini kita dirahmati dan diberikan... Uh, Uh, hari yang uh, berproduktif lah ya, Berhasil uh, dan berjaya Dalam naungan uh, pencipta okay, Perbezaan pertama ialah perbezaan budaya lah. Saya budaya Cina uh, Kebanyakan umat Islam sini budaya uh, lain uh, Melayu uh, dan sebagainya Saya lahir dalam keluarga yang bukan Islam Kebanyakan umat Islam lahir dalam keluarga Islam ya. Jadi uh, ibu bapa saya bukan Islam, adik beradik saya bukan Islam, kaum saya bukan Islam. Uh, dan uh, uh, yang beza dia ni yang saya nak sebut ialah dari sudut saya memeluk Islam ini daripada luar. daripada budaya asing ya. Jadi tentu sekali perspektif saya lain. <tuh -tuh. <tuh -tuh. Ya, perspektif saya uh, lain um, Dan um, cara pemikiran saya pun lain uh, Kenapa lain? Kerana uh, Kalau anda dalam uh, kerusi saya Atau kasut saya In my shoes You daripada agama lain Budaya lain Cara pemakaian lain Cara cakap lain uh, Cara makan lain uh, Bahasa lain Dan tiba-tiba anda um, Da, memeluk satu agama yang penuh dengan banyak budaya, adat Tanggapannya uh, Tentu sekali uh, ada perbezaan lah Tapi saya nak pergi bukan sekadar kita panggil retorika Atau klise lah bahasa Inggeris lah Iaitu oh, okey lah aku tak semua nak berbeza saja uh, Identity crisis, apek pun identity crisis Betul? Ya kita semua ada masalah identiti ya kita tak tahu siapa kita dalam pelembagaan pun Melayu diiktir di, uh, di takrif sebagai yang beragama Islam ya uh, yang guna bahasa Malaysia macam saya ni yang faham atau uh, boleh guna adat istiadat atau uh, terima adat istiadat lah. Uh, orang Melayu. Jadi itu satu definisi dan pelbagaian yang diperakui Syed Nakib Al-Atas sebagai satu benda yang cukup menarik dan saya boleh anggap diri saya Melayu. Nah, ha, saya ini pun Melayu juga. Eh. Ha. Tapi tidak. Eh, ha, kaum saya ini kapi hmm? Tapi awak kapeh kan mereka memang, mereka memang kapi dan saya tak suka kaum saya. Saya cakap terus terang. Saya tak suka bahasa Cina yang payah yang payah untuk baca. Itu yang saya lupa semua hafalan saya. Ya? Saya datang kepada Islam kerana uh, ada sudut saya. Ada pencarian saya. Tapi saya uh, suka tak suka sudah mewarisi beban dan tunggangan umat Islam. I inherit the luggage lah. Uh, umat Islam punya luggage lah. Uh, kerana inna mu'minuna ikhwan surah Al-Hujarat. Uh, bahawa orang-orang beriman ini bersaudara. Jadi suka tak suka saya kena jadi saudara. Jadi anda semua terima ke saya sebagai saudara? Bagus saya terima kasih ada yang terima saya sebagai anak adik angkat, anak angkat dan sebagainya. Saya amat terima kasih. Tapi dari satu segi saya kena letakkan garisan perbezaan antara kita yang nyata. Bila saya post sesuatu kat Facebook, banyak orang anggap saya grup Dr. Mazah lah, grup Koranis lah, grup syi'ah lah, grup Sufi lah. None of the above. Kerana saya bukan suka grup. Itu sebab saya tak tubuh grup WhatsApp. Saya haramkan orang berbincang dalam telegram saya. Ya? Kerana mereka akan copy paste merata grup. Merata masalah. Merata beban, merata apa ni khurafat tahayu yang diajar kepada mereka yang dibisik ke telinga mereka semasa mereka usia 2 tahun saya lain bisikan kat telinga saya oleh mak saya bapa saya lain jadi sana ada konflik yang berbudayaan jadi saya kena terangkan di sini please do not group me Cik, ini betul identity crisis. Ini betul existential crisis. Kita semua perangai macam tu, betul tak? Kita semua nak kata aku lain dari lain. Tapi sebenarnya tak baca bungkuan saya nak cakap. Saya nak cakap terus terang lah. Ya? Anda semua yang suka komen kat, kat Facebook saya. Takut jumpa saya sebenarnya. Kerana saya buka saja saya tanya Fatihah pun tak tahu jawab. Ya? Saya terkejut saya pergi satu tafiz. Ya? Tahu tak sekarang kita buat tafiz macam kilang. Ya? Kerana untung. Jadi cukup uh, guru untuk uh, mengajar hafalan kepada murid-murid, ustaz melantik murid senior jadi ustaz tafiz. Kebetulan saya duduk bersama beberapa ustaz muda itu, saya sembang, sembang pengalaman saya memulai Islam. Lepas itu saya buka bab bagaimana membuktikan Allah wujud. Sebagai uh, apa ni, dalil saya memulai Islam. Saya pun bincanglah dalil akliah, dalil nakliah. Lepas tu saya tengok muka mereka macam blank. Saya pun tanya ustaz-ustaz muda tu. Tuan tahu tak, saudara adik tahu tak tentang dalil nakliah? Saya terkejut. Mereka jawab, tak tahu. I don't know. Saya memang terkejut. Fadu' Ain tu. Kebanyakan anda semua tak tahu Fadu' Ain. Saya cakap terus terang. Tajwid tak betul. Main depan saya baca. So you nak argue dengan saya, you different liga, faham tak? Apek ni different liga. Okay? Yes, I mu'alaf. Semua sepuluh ribu sahabat Nabi adalah mu'alaf. Termasuk Rasulullah sendiri. Datang kepada Islam. Dan berkira ada anti tak tahu. Hmm, orang suka buka tafiz dan nak kutip dia dan kita tak boleh cemur eh. Nanti orang kata, oi kita ini berdosa dan sebagainya. No. Itu bongkarkan. Sudah cukup kegelapan umat Islam bawa pendeta. Kerana saya rasai daripada budaya saya yang dulu Kristian, memang pendeta-pendeta menjadi pengantara. Antara Allah dengan mereka. Nasrani. Saya nak tanya satu. Eh. Allah ni maha pengasih lagi maha penyayang. Dia nak bagi ke semua Nasrani yang 2 bilion sekarang dan berpuluh-puluh ratus uh, bilion sebelum tu yang mengambil Tuhan sebagai uh, uh, anak Tuhan Isa sebagai anak Tuhan masuk neraka ke? Allah tak ada rahmat ke? Allah ada rahmat dan dia letak beban atas kita begitu banyak surah al lah, Quran menyuruh kita untuk pergi berdakwah kepada Kristian kita lakukan tak? kita lakukan lah. itu saya akan nak kata beza antara umat Islam dengan yang sebenarnya kerana Islam bukan noun Islam Islam bukan nama Islam adalah verb dalam bahasa Inggeris eh? verb makna perbuatan dan muslimin aku antara orang yang sujud terima yang submit to god patuh kepada tuhan apakah kita lakukan demikian no saya kena terus terang cakap no saya kena berani wallahi depan Allah sebagai saksi saya sedih saya cuba bertahan dan toleransi terhadap umat ini 44 tahun saya cuba toleransi cuba maafkan cubalah berdakwah kepada dia B -b -b apa ni patut ke seorang mualaf Cina berdakwah kepada orang Melayu seolah mereka ni mualaf Melayu yang tak mengaku mereka mualaf lebih teruk daripada mualaf maaflah saya cakap saya sekarang siapa nak jumpa saya maaf eh, saya akan buka dengan tajwid baca tiga kul dengan betul tajwidnya kalau tak boleh baca awak duduk bawah maaf saya kena cakap awak kena letak diri kamu pada tempat sebenarnya tadabbur hari-hari saya minta tadabbur belajar lisanu Arab saya tunjuk YouTube-YouTube uh, yang baik. Uh, daripada Ustaz Mu'in pun boleh ikut. Berapa ramai yang ikut? Daripada Buya Syakur kita boleh ikut. Daripada Bahasa Inggeris. Hani Acad, Mufti Abdul Lai, uh, Hamzah Yusof. Kita boleh ikut. Kita boleh turn on bahasa, uh, terjemahan Bahasa Melayu. Berapa yang kita ikut? Tapi saya tengok dalam Facebook saya, ramai orang cuma mencuma. Saya baru post tentang Dr. Mazah. Saya bukan grup Dr. Mazah. Saya bukan wasabi maupun sunni. Ya. Saya dah terangkan bahawa mazhab adalah jalan yang dia lalui. Dia pun tak tahu di belakangnya ada pengikut yang mengada-adakan bertukuk tambah sehingga dah lari keluar jauh. Dan saya nak beritahu ini yang saya nampak. Ya. Tapi kadang-kala apa yang Dr. Mazhar ucapkan itu mencetuskan pikiran. Dia kata tentang sifat 20 tadi. Ialah dia kata tentang Yunani semua. Saya nak siasat kerana saya kaji tentang Yunani. Solat kita. Ada yang kata daripada berjurester. Saya nak siasat. Bukan saya nak kata, Ui, engkau tuduhkan solat kita dari... Tak, saya solat. Tapi saya nak tahu gerak geri saya dalam solat datang di mana. Orang kata daripada hadis. Saya cek hadis. Tak ada, tuan-puan. Tak ada. Secebis-secebis. Tak ada dalam satu hadis atau dua hadis. Lengkap seluruh solat. Tak ada. Contohnya macam khubah Jumaat. Ada orang kata tak ada satu pun khutbah Jumaat. Tak ada hadis. 520 kali Rasulullah dikatakan buat khutbah Jumaat kerana 10 tahun, 1 tahun ada 52 Jumaat di Medina. Sepatutnya 520 kali. Oh, orang kata tak ada khutbah Jumaat. Jadi Quranis pun uh, bertepuk, suka, seronok. Grup Quranis dalam uh, Facebook saya. Seronok. Nak mencemur umat Islam lain. Yang pegang pada hadis. Ini bukan ukhuwah Islamiah. Saya tak pernah nak pergi beli atau cuma bila saya tanya satu soalan sebagai Cina mualaf. Saya mula masuk Islam. Saya tak tahu apa itu solat, saya tak tahu apa ambil asmaya. Abang angkat saya yang tunjuk. Saya kena taklid lah, saya kena ikut lah. Tapi bila saya boleh tanya, saya akan tanyalah. Bila saya pergi uh, berhenti sekolah penuh. Saya pergi belajar kat Perkim. Saya jawab Perkim tahun 80. Ustazah tu mengajar. Bab, Soh bab istinja bab taharah ya bab talabul ilmu fardhotun 'ala kulli muslim jadi bila saya belajar semua tu dia beritahulah ambil air semayam wajib sekali tapi ada hadis kata tentang dua kali tiga kali jadi ustazah yang mana wajib sekali jadi saya ambil air semayam sekali saya tahu bab sunat nanti saya pergi sekali dulu kerana masa pergi jumaat solat jumaat orang beratur panjang tok imam katip nak bagi salam dan mana lebih wajib Masuk solat Jumaat Dia ambil asmaya masih tiga kali Saya kena tegur orang tu Tapi dia tak faham Kalau orang kita ikut-ikutan sejak turun menurun Sejak kecil lagi Ambil air so, Sekali saja Ya Bukan kata mana datang tiga kali Mesti tahu yang wajib sekali Untuk lepas kepada yang lebih wajib Sekarang orang dah Miss Jumaat tanggung dosa kita. Ini terpaksa saya terang pada setiap line solat. Berjarak dalam solat. Cara berdiri. Cara... Banyak benda lagi lah. Saya nak kata. Memahami apa ayat yang kita baca. Orang kita semua ambil ringan tau. Bila solat fatihah, saya kata wajib tahu makna dia. Banyak orang, dia tak peduli pasal apa. Dah turun menurun, dia baca tanpa ditegur ayah dia, tanpa ditegur ustaz dia, tanpa ditegur isteri dia, tanpa ditegur suami dia, tanpa ditegur abang dia, Sebenarnya tak ada orang tegur pun. Jadi dia anggap kalau Apek ni Cina Malam ni nak tegur, forget it. Sekarang saya nak tegur, betul-betul tegur. Saya nak dengar dengan baik-baik. Bila saya bangkit satu isu, kerana saya berfikir, saya ajak umat berfikir, yang dibawa oleh wasabi atau yang engkau benci ke, engkau suka ke, is not the problem. Okay? Bila Apek tanya sesuatu, ialah kerana Apek ingin tahu. Buya Syakur dah kata, Solat tak ada dalam hadis pun. Cek balik. Ibu Yasha kata, Allah oh, ya ham. Solat dikatakan bermula dengan Allahu Akbar. Berakhir dengan Assalamualaikum. Saya belajar itu juga. Dan semua gerak-geri tidak boleh sumberkan hadis. Tidak di satu tempat. Sama macam khutbah Jumaat. Ya? Sama macam cara kita pegang. Lama saya tanya mana cara kita pegang. Saya ikut mazhab maliki yang tangan lurus. Yang sama dengan syiah. Sehingga Mufti Abu Layth terangkan pegang tangan ini datang dari Muawiyah masa memerangi Ali. Kita tak tahu tu kerana umat uh, pendeta-pendeta ulama-ulama dulu menyembunyikan ini. Buya Syakuk bongkarkan balik. Disembunyikan konflik Sunni Syiah Khawarij. Disembunyikan konflik yang amat besar yang mempengaruhi amalan kita. Cara bacaan kita. Yang pecah sampai mazhab-mazhab. Sekarang itiba as-sunnah atau wahabi atau wasabi ini ada banyak poin mereka. Saya ambil poin yang bagus. Contohnya berzikir. Sekarang saya saya beritahu, saya dah ikut uh, uh, ni, tentang uh, bagaimana bercakap dengan Allah tanpa mindunhi, tanpa dinding. Baru saya faham kenapa wasabi ini, wasabi yang salafi, selepas solat, dia tak berzikir kuat. Kerana dia kata Rasulullah lakukan. Itu selepas solat, bagi salam, dia duduk samping diri dia, dia bercakap dengan Allah. Kerana bercakap dengan Allah ni perkara yang amat penting bagi saya bila saya memulai Islam. Bercakap dengan Allah. Talking to God. Saya tulis surat kepada Tuhan. Dan Tuhan jawab. Iaitu saya dapat baca kalamnya. Saya memulai Islam. Jadi saya masuk satu agama yang penuh dengan adat. Penuh dengan buai-buai. Akhirnya bila saya jumpa satu mutiara daripada wasabi kebetulan. Bukan saya ikut grup wasabi. Atau saya ikut grup Quranis. Kerana Quranis pun sama perangai mencemuh. Sesiapa yang mencemuh, bukan umat Islam. Ini beza saya. Saya tak akan cemuh sesiapa. Saya tak akan peli sesiapa. Uh, mana tulisan saya demikian itu, saya ajak berfikir. Itu saya rasa. Beritahu orang, baca 15 kali. Read 15 times. Orang tak nak. Terucap kita. Ah sudahlah. Isu stokin misalnya. Nama Allah bukan pada stokin. Nama Allah bukan pada alif lam lam ha. Nama Allah sebenarnya. Awak baca lah Quran tu punya Asma'ul Husna. Nama dia sebenarnya. Dan kita pula guna macam-macam eh, lah. Saya tak mau masuk panjang lebar. Saya nak pergi pada soal solat tadi. Dia baca soalan diri. Ya? Dan kisah bila kamu bercakap dengan dia. Muzamil suruh kita bangun separuh malam bersama dengan ayat Allah. Ya? Membaca ayat Allah. Tidak lagi diamalkan. Kerana dalam tafsir semua Israeliat lihat kata bangun tajuk, bangun tajuk. Solat berjemaah. Selama ini kita sangka berjemaah tu lebih afdal. Kepada saya tidak. Dia afdal keadaan tertentu. Tapi dalam satu keadaan kamu berseorang diri. Jika dengan tajuk. Bahawa. Suluk. Ya. Jadi ini saya dapati sendiri. Sedih. Sebab tu ada guru beritahu saya. Ini cara ni apa? Ini cara ni saudara. Tak ada. Saya kena saya kena pergi musafir dari guru, pondok, pesantren, madrasah dan banyaknya rubbish. Banyaknya sampah sarap. Saya kena cari sehingga saya jumpa. Oh itu dia. Satu mutiara. Satu intan dalam banyak kaca. Satu belian dalam banyak pasir. Bila saya jumpa, saya lontarkan. Saya akan berkongsi. Saya akan kata, patutlah patutlah i... kerana kita nak theory of everything kita nak sesuatu amalan itu dia sejajar dengan benda lain contoh lah, saya nak beritahu satu amalan kita kita percaya sebelum kita mati ucap la ilaha illallah kita akan straight masuk syurga tak betul maaf saya cakap tak betul kerana tak sama dengan banyak ayat lain banyak ayat lain kau oh, cek balik saya malas nak pergi terang satu persatu kerana banyak, banyak orang akan cemur ya yeah? Um, bila anda pegang satu ayat, satu amalan, dia mesti boleh menjawab semua benda lain. Bila pegang satu agama, satu adin, dia boleh menjawab semua agama lain. Sekarang ada konferensi oleh PMX, oleh Anwar Ibrahim. Sedunia dia panggil ulama-ulama pemimpin kesukaan dan semua uh, semualah syi'ah saya, saya tak tahu syia Sebab tu panggil semualah ya, untuk bersama. Ada orang cemur. Oh, ada orang kata, oh dia sama kena agama. Ini bukan orang Islam. Islam di atas. Rasulullah bukan begitu. Dia pemaaf. Dia ambil sifat yang dia belajar dari Al-Fatihah Ar-Rahmanir Rahim. Tapi ini tidak. Amat payah saya nak buat. Banyak mesej saya tapi saya akan teruskan buat mesej ini. Dan saya suka antara follower saya yang diam. Mereka tak cemur. Mereka jumpa saya, kan mereka bagi private message Atau mereka bagi terima kasih saja Saya suka begitu uh, Tapi itu bukan tujuan saya untuk uh, Okey lah, bagus, like, love No, saya suka uh, umat yang berfikir Berbincang Macam Imam Ghazali dan Ibn Rushd dengan Ibn Rush Sina. Tengok cara mereka berbincang Tinggi Hari ini tak ada Saya jumpa kebetulan Dr. Mazah seorang Tunjuk saya seorang lagi ulama di negara ini yang boleh bawa berbincang dengan rasional. tadi uh, Ustaz uh, Mohib Kauli uh, ke Ustaz Dr. Mazah ke saya bertemu, uh, saya bertemu Mohib Kauli. Tapi saya ada protes. Saya tak sempat jumpa Dr. Mazah. Tapi kalau saya jumpa Dr. Mazah pun saya akan tegur uh, Datuk. Saya akan tegur Datuk. Datuk uh, Mama Asri Zainal Abidin. Kenapa Datuk cemur orang Sunni? Ya, saya akan tanya. Orang pro-wasabi Orang pro-Quranis Tak seharus cemur orang lain Tengok posting saya Saya dedahkan tentang ilmu Saya dedahkan tentang ayat Quran Tentang maksud Tanpa dedahkan siapa orang dia Saya cerita tentang Tasawuf Sufi Daripada Syekh Sufi Tanpa terlalu angkat Syekh saya Ya Yang banyak bercasa Kerana Yang penting Uh, tapi yang jadi masalah ialah orang kita akan cemur. Apik uh, baca satu ayat. Orang kata, Apik uh, ni kenapa tafsir? Eh, salah ke tafsir? Awak bukan mufassir ni. Awak bukan ulama. Sekarang saya nak tanya balik orang tu. Awak nak tafsir atau tidak? Apakah seluruh hidup kamu, kamu tak nak baca satu tafsir yang lebih mendalam kepada ayat? Contoh tafsir daripada uh, siri video yang saya sekarang ikuti. Dia kata, langit itu... Bukan sekadar langit. Wahyu. Bumi ni bukan sekadar bumi. Kita. Suhuf. Langit dia turun jadi suhuf. Banyak ayat yang selari yang itu. Yang menurunkan Al-Quran. Kerana di Filum Mahfuz, dia bukan ada ayat. Dia bukan suhuf. Dia bukan bahasa Arab. Just pasal orang salah faham bahasa syurga, bahasa Arab. Hadis-hadis do'if dan engkar dan palsu. ya Dan kita tak tahu benda ni. Saya dapat tahu saya kongsikan bukan untuk bongkarkan kebodohan umat. Tapi beri peluang kita belajar. Tapi tak ada orang, jarang orang ambil peluang. Ada, ada yang ambil. Bagus. Saya senang hati sekali. Tapi kemiakannya, dah lah degil tak mau ambil, cemo kita. Eh, apa ini menafsir? Sekarang saya nak tanya, salah ke tafsir? Ialah awak bukan ulama. Siapa ulama? Sekarang saya nak tanya tuan. Tidakkah Tuhan rasa ingin tahu satu makna lebih mendalam? Bani ketulah awak nak tahu. Asal usul kamu daripada hebat-hebat kamu nak tahu. Ya? Benda karut kamu nak tahu. Benda yang penting Agam kamu, kalam kamu, surat cinta Tuhan kamu. Kenapa tak nak tahu? Kalau orang beritahu sepatut akan terima kasih apa Apek. Apek ni akong mana mari punya tong sama mari terima kasih. Kalau satu orang pakai cap cobek macam mana? Teruk ke? pengemis ke beritahu saya satu hikmah saya akan cium kaki dia umpama macam tu saya tak akan soal dia siapa engkau tahu dia tak ada kita mesti tahu kebenaran pada matanya bila saya dengar ayat ini a'lamu mala ta'lamun saya tak tahu ini Quran macam mana turunnya macam mana buktinya saya cakap terus dah ya. semasa saya daripada Kristian masuk Islam saya terjumpa ayat dalam Quran dan surah Al-Baqarah yang Allah yang malaikat tanya kononnya malaikat tanya kenapa awak letak khalifah pengganti atas muka bumi iaitu Adam Allah jawab ini a'lamu mala ta'lamun itu macam cahaya macam matahari ya meletup dalam minda saya kerana dia diri pada matanya aku tahu apa kamu dia dia Sesiapa yang ucap tu saya akan tahu itu kebenaran. Kerana dalam Bible dia tak begitu. Faham tak? orang yang dah baca Bible baru faham. Orang yang baca sastra Arab macam saya dia Umar Al-Khattab. Bila dengar ayat Quran dia tahu. Ini lain. Ini bukan klasik Arab. Ini bukan sastra Arab. Ia lebih tinggi. Jadi bila saya dengar. Zalika kitab la roi Fi hudalil Muttaqin Saya dah terbuka hati sebelum tu lagi bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah Maha pengasih lagi Maha penyayang dah macam terbuka satu belenggu daripada hati dan kepala saya selama ini sebagai orang Nasrani ya jadi saya berterusan dan mencari dan banyak rahsia saya jumpa saya jumpa dan saya suka berbincang dengan orang. Tapi masalah ni amat kurang orang yang ikuti apa yang saya ikuti. Ada. Kurang sangat. Kadang, -kadang saya nak bawa bincang, mereka kata, maaf ya. Saya kurang ilmu. Tapi ada satu segi pula yang kurang ilmu itu, dia cuma kita. Dia tak rasa dia nak tahu. Dia tak rasa, eh, abis, apa bukan mufasirin tau. Tapi apa-apa apa apa cerita ni bagus. Mari jom kita pergi jumpa mufasirin. Jumpa mufti. Jumpa ustaz. Tak ada orang ajak. Cuma mencuma banyak. Saya nak cakap terus lah. Tak ada orang kata eh. Saya pun dah baca tahafud. Uh, ini amat menarik. Saya nak cerita ni. Saya tengok. Kebanyakan kita ni. Half lah. Half big lah. Half journey lah. Ha. Mana dan perjalanan hidup dia tak tahu kenapa dia berhenti tau. Ada sesuatu yang berlenggu dia. Saya cari. Jadi saya suspek sihir. Saya kata tak ada sihir. Confirm. Kerana kebanyakan kita masih percaya sihir. Sihir itulah hijab berlenggu kita. Kerana kita rasa. Kepada saya jabariah fahaman tu. Bahawa Allah dah jodohkan begitu. Allah dah rezekikan begitu. Allah dah takdirkan begitu. You cannot become uh, ulama. Itu sebab Syekh Sufi saya hargai. Syekh Dukadiyah Sufi. Bila dia kata. There is no ulama. Dia kata, uh, ulama is the greatest enemy of, uh, of of, Islam. Ulama adalah musuh utama Islam. Awak lah ulama. You the alim. Walaupun saya bukan ulama. Terus saya cakap. Tapi dia bangkitkan himmah. Himmah keinginan tau. Saya kena jadi ulama. Saya kena belajar lisan orang Walaupun merangkak. Itu sikap sepatutnya pada umat. Kenapa kita tak gemilang? Kenapa kita dibawa? Ya? Yeah? Semua tadi bincangkan Saya percaya dalam conference uh, PMX ini Bincang benda yang sama Saya tak mau pergi kerana apa Boring dengar 44 tahun saya sebagai Muslim Saya nak cakap Setiap kali pergi konferensi Islam Setiap kali pergi mutama Islam Setiap kali pergi istimewa yeah, uh, Usrah Bincang benda yang sama Oh kita lemah Oh kita berpecah Kita sesat uh, Kita tak ikut ni uh, Kita tak faham ni Tapi tak ada orang bagi faham Ya? Uh, kita berpecah Tapi tak ada orang menyatukan Kita ramai yang tak kahwin Tak ada yang pergi kahwinkan Saya nak cuba kahwinkan Beramai anda tu uh, Muslimat Tak kiralah macam mana Macam-macam syarat Macam-macam syarat Tak ada seorang yang tunjuk Aku nak yang soleha Aku nak yang solehin Yang tahu Quran Mereka letak macam-macam syarat yang lain Ya Jadi saya kata What's wrong with this umat you know? Why? pertama, mengi Gaza. Oh, sekarang Israel dah masuk Rafah. Oh, okay. eh mereka tu saudara kita. Cara kau cakap ni seorang mereka ni Palestin. Itu sebab saya haramkan perkataan Palestin. Saya haramkan perkataan Saudi Arabia, tidak ada sempadan. Saya haramkan sesiapa yang minta aku visa dalam tempat-tempat tersebut. Ya. Yeah? Mereka saudara kita. Bukan anggap mereka saudara kita. Bagaimana awak layan adik beradik kalau adik beradik kamu ada di Gaza? Masih ke kamu post-post yang kamu sekarang siang malam di TikTok dan Facebook merata? Eh? Cemu Israel lepas tu oh menangis untuk tak dia menangis pun saya nak cakap. Itu sebab bila saya kata Oktober 7 lepas serangan Hamas ini ada sesuatu di belakang ni orang cemu saya. No, saya petangkan. Umat Islam mesti keluar dari Gaza. Saya ulangi balik. Mereka saudara-saudara kita. Keluar saudara-saudara kita dari Gaza. Bersatu. Kembali kepada Baitul Muqadis. Itu cara dia. Bersatu buat tidak mati kata. Salahuddin Ayubi. Bila dia tawan Baitul Mukaddis Baca sejarah dia. Dari Mesir ke Syria. Dari Kurdistan. Sampai sana dia dan adik-beradik dia. Menawan. Menyatukan umat Islam. Dia sangka tak ada konflik. Eh? Dia sangka tak ada musuh. Eh? Dia sangka tak ada Josoros Soros ke zaman tu. Dia dapat satukan. Tapi bila dia menang di Baitul Mukaddis Tengok. Bukan tengok akhlak dia. Saya percaya dia bukan akhlak Salahuddin. Ingat balik film Hollywood tu. Saya tak tahu hadis sebenarnya. Tapi film itu mendedahkan. Bila musuh itu kalah. Ya, bila berunding dengan Salahuddin. Uh, dia kata. Serah diri. Mereka kata nak petangkan sampai orang tak akhir. Salahuddin kata. Sebenarnya Salahuddin dah tahu dia menang. Dia kata begini. Saya maafkan semua. Semua anda dimaafkan. Ya? Dia pun terkejut. Musuh tu yang Kristen dia boleh kata. Ketua Parlimen Kristen kata. Tapi mereka bunuh Hujas kamu orang pergi haji mereka sembelih mereka rogol ya mereka sembelih umat Islam selalu din jawab apa dalam filem tersebutlah wallahu alam hadis benar aku bukan mereka aku salah hudin salah hudin orang tak faham maksud tersirat dalam tu salah bermakna orang yang sahleh ikut adinullah ad kepada rasulullah apa ciri Rasulullah? Dia maafkan. Dia maafkan taif. Dia maafkan dalam kemenangan mengepung Mekah. Dia maafkan Quraisy. Yang nak bunuh dia. Inilah kejayaan Islam. Yang sudah hilang. Umat kita di Gaza tak tahu apa nak buat. Dan kita lagi tak tahu buat. Yahudi di atas sana. Sebenarnya. Perlu dimaafkan. Tetapi dalam kemenangan kita. Iaitu dalam kesatuan kita. We cannot do that. Kita tak boleh lakukan kerana kita dan kegelapan. Kita tak nampak jalan keluar. Salahuddin nampak. Buya Syakut nampak. Sahabat di belakang Nabi yang ucap Rabbana Latal Hamd nampak. Iaitu cara sunnah di bingkir. Itulah kejayaan Muhammad. Berbanding Nabi Nuh. Berbanding Nabi Isa. Ya? Yeah? di mana Allah mengajar dia melalui suhuf Al-Quran, melalui wahyu-wahyunya. Tapi umat ini tak nak baca lagi. Mereka buat jampi macam-macam. Jadi saya nak istiharkan balik, sihir itu tak ada. Saya berani mencabar, sihir itu tak ada. Jin tak ada power. Hanya Allah sempurna, hanya Allah berkuasa. Selagi anda tak tahu minta dari sana, dia yang rapat. Maaf bukan sana. Dari sini yang rapat. Dengan cara betul. Dan menamakan ilmu anda. Anda tak akan jam, jumpa jalan keluar. Ada jalan keluar saya dah cerita tadi. Tapi anda tak akan jumpa. Anda akan dalam kegelapan. Dan ia adalah Faman Jabaria menyatakan terpulang pada Allah nak bagi aku hidayat. Ini Faman Jabaria. Kamu dalam gelap. Kamu sepatut cari jalan keluar. Bukan berpeluk tubuh kata, aku dah selamat. Apa ini merepek? apa ni yang dia merepek. No, I'm not merepek. So, sekarang saya kena, saya, saya malas nak pergi bergaduh dengan orang. Tak nak. Saya malas nak bergaduh. Uh, ha, kerana apa yang saya baca tak sama dengan kau baca. Kan? Okay. Saya kena sebut nama toko ni toko tu. Orang tak tahu. Uh, apa mengaku kan pada Terima kasih berjujur. Eh? Sama lah saya pun selalu half journey. Stop that. Saya pun juga sama saya mengaku Terbantut, tertidur ter, ter, ter Terleka, terlena Cukuplah, kita masih hidup lagi Dalam nafas yang tinggal sedikit ni Ha Awak kena, saya kena Kita kena buat sesuatu Tentang ilmu kita Tadi saya post tentang uh, Musa Ha Nabi Musa boleh bercakap dengan Allah tu pun Ada sejarah Ada ada cantik dalam uh, Video-video tersebut yang saya paparkan Dia minta lagi lah. Allah berikanlah saya fahaman tentang itu Dan saya pun terus akan minta yang sama Allah Ayat-ayat kamu ni, surat cinta kamu ni Bukanlah, bagilah saya ilmu Kita kena baca dengan doa Cara Nabi Musa baca Kerana itu yang tepat, berikan aku fahaman uh, Turunkan Kepada saya yang fakir uh, Tafsir Israelia kata, oh bagi rezeki Dia miskin Musa miskin ke? Musa tak ada makanan ke? Tengok cara tafsir itu. Dipengaruhi Israel. Ya. ya? Jadi kita kena balik. Kita kena cari lagi. Orang yang mencari sesuatu yang berharga takkan halfway. Orang yang dahagakan minuman. Dia takkan duduk diam sampai dia mampus. Tombang. Orang yang lapar. Oh. Dia tak ada duduk diam. Ya? So, Terpulang masing-masing Ini mesej saya Untuk beritahu Bahawa kita dalam perahu yang sama Sesiapa yang ingin Kebaikan, kebenaran, kemenangan Kecemalangan Akan cari dia Itulah saudara aku Bukan kaum keluarga aku Ya Kaum keluarga saya Ialah yang sama fikrah Sama semangat Ya kita kata demi Allah. Dia tahu apa maksud dia. Dia meneroka ayat-ayat Allah. Kalau tak ada jalan lain. Maaf saya cakap, saya ulangi balik. Sesiapa so, yang saya jumpa, terpaksalah baca kepada saya, ajar saya tajwid. Tunjuk kepada saya tajwid anda. Tunjuk kepada saya fahaman terjemahan anda tentang Al-Fatihah Quran-Quran ni. Kalau yang saya saudaramu, saya lalui jalan ini. Dan tidak ada jalan lain. So, setiap kali saya post sesuatu, saya nak orang yang baca, Seriously think about it. Seriously pergi siasat ayat tu. Saya post tentang sains. Tentang AI robotik persian. Seriously lah pergilah Google. Jangan cuma eh percaya ke apa yang nasa. Seriously pergilah Google. Apollo 1 sampai 17. Sputnik sampai Venus. Orang tak tahu. Saya pun tak tahu. Kerana kita asyik copy paste. Keluar daripada grup-grup tak guna akhir zaman semua tu. Keluar daripada grup-grup Almadi ke apa. Ini bukan ini bukan hiburan tau. Ya, kita dalam Islam kita ni macam hiburan pergi tu gelak ketawa. Tidak ya, cukuplah gelak ketawa saudara kamu kena sembelih kamu kata kononnya. Ya, jadi depan Allah ini apa? Kalau boleh keluarkan kata ini depan Allah cuba bayangkanlah apa tak ada benda lah fakir Allah yang Maha Tinggi bahasanya Allah dah kata pada hari itu kami bongkar dan segala yang kamu berbahas kebenaran itu pada hari itu yang kamu tak ada dapat syafaat daripada sesiapa kamu keseorangan. Jadi kita doakan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Rabbi innaka samiul alim. Assalamualaikum.